Learn to count 1 to 10. 1. 1. Balloon. 2. 1 and 2. 2 teddy bears. 3. 1, 2, 3. 3 flowers. 4. 1, 2, 3 and 4. 4 pencil. 5. 1, 2, 3, 4 and 5. 5 elephants. 6. 1, 2, 3, 4, 5 and 6. 6 cards. 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6 and 7. 7 fruits. 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 balls. 9. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 and 9. 9 fish. 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, and 10. 10 lollipop. Wow! Please subscribe to Kidsflora.